Berdasarkan rangkaian media sosial yang meluas dan dapat melaporkan peristiwa yang berlaku secara masa nyata, tidak hairan semakin banyak berita yang ditularkan tidak memiliki pengesahan kesahihan maklumat yang berkenaan. Penggunaan media sosial pula kini tidak lagi terhad di komputer, malah sudah menjangkau kepada telefon pintar. Ayuh kita amalkan slogan tidak pasti, jangan kongsi, bagi mengelakkan penyebaran berita palsu yang semakin tenat masa kini. Kita mulakan pastikan sahih hari ini, esok Rabu 14 Disember 2022 dengan segmen sahih. Penyeposit tabung haji ataupun TH diminta agar berwaspada dengan satu bentuk mesej palsu yang tular di aplikasi WhatsApp hari ini. Mesej tersebut memaparkan imej ikon aplikasi THI Jari serta pengumuman bahawa kononnya rayuan haji akan mula dibuka bermula 23 Disember depan melalui aplikasi tersebut. Penyeposit TH turut diminta untuk sentiasa berhati-hati dengan panggilan atau pesanan ringkas daripada nombor tidak dikenali yang meminta maklumat peribadi seperti nombor kad pengenalan dan nombor akaun atau telefon di portal SemakMule sebelum melakukan transaksi pemindahan wang. Pernahkah anda menerima panggilan daripada pihak berkuasa yang meminta nombor kad pengenalan, kata laluan perbankan internet atau meminta anda memindahkan wang kepada akaun yang tidak diketahui untuk disimpan? Ayuh kita ikuti video ini untuk mengetahui langkah-langkah penting yang perlu dilakukan sekiranya anda berhadapan dengan situasi tersebut. Hello. Hello. Saya dari bank. Kami dapati akaun cik dah kena hack. Ada kemungkinan duit dalam akaun cik tu akan kena beku. Habis tu? Habis tu macam mana sekarang? Jadi, untuk pastikan akaun cik tak dibekukan, kami perlukan maklumat online banking cik supaya kami boleh sekat semua transaksi dan selamatkan duit cik dalam akaun supaya tak hilang. Jadi kalau macam tu, apa yang kami perlukan sekarang adalah nombor IC cik, nombor ke atas ATM card tu dengan PIN number. Takkan. Macam Ipah saya minta. Macam tak betul ni, tak betul ni. Tak ajalah. Hello? Hello? Cik? Hello? Ish. Bos, dia dah tahulah kita nak scam. Bagi nama lain, bagi nama lain. Cuk. Ni wajib share dengan semua orang. Biar scammer tak boleh cari makan. Tunggu jap. Mana ni grup wajib tak? Kau nak tahu tak? Kondisi ni, lepas ni kalau orang tahu. Macam mana? 5 minutes later. Dah viral dah pula. Semua taktik IT tipu, semua diorang sebar merata-rata. Dekat amaran scam ada. Tak laranlah macam ni. Takkan nak tukar tip ke scam lagi. Susahlah cari duit macam ni. Bos, I tak nak jadi scammer dah, okay? I nak jadi artis, okay? Okay, bye. Ha, macam itulah scammer kena scam balik. Ingat, selalu amalkan 3S sebelum buat apa-apa. Ingat, soal, sekat, sebar. Tapi, kalau telah ajak kena scam, terus hubungi bank anda atau cepat-cepat panggilan dengan serta-merta dan bantu orang lain untuk mengenali tanda-tanda penipuan tersebut. Baik, ini juga merupakan salah satu cara jika anda menerima panggilan yang meragukan. Bagaimana caranya? Ikuti apa yang dilakukan oleh pelanggan bijak ini. Ayuh kita saksikan. Hai, selamat petang. Cik Ismail, nama saya Sherry. Membuat panggilan daripada Unity Bank. Kami telah melancarkan kempen menghargai pelanggan bertuah kami. Encik Ismail adalah di antara pelanggan yang terpilih. Tapi sebelum tu, boleh Encik Ismail bacakan nombor kad pengenalan beserta alamat rumah Encik Ismail? Ish, macam ada yang tak kena. Skamer ni. Tadi. Ragu-ragu dengan panggilan telefon daripada pihak yang tidak dikenali. Abaikan adalah jalan yang terbaik.
Baik, saudara, dapat disimpulkan bahawa yang amat mudah jika anda menerima panggilan telefon meragukan yang memerlukan anda berkongsi data peribadi, abaikan adalah jalan terbaik agar data peribadi anda tidak disalahguna oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Baik, berikut pula merupakan antara modus operandi lain yang digunakan oleh skamer melalui kaedah dalam talian. Pastikan anda memeriksa dahulu sebelum mengisi apa-apa maklumat yang diminta. Kita ikuti pula apa yang dilakukan oleh gadis ini. China Hypermarket nak bagi hadiah? Wow. Tapi kena download apps dululah. Okey. Kejap. Kenapa dia minta maklumat ni lebih-lebih? Dalam adat syarat pun meragukan. Tak payahlah. Permintaan maklumat yang berlebihan, syarat dan terma yang meragukan, elak memberi data peribadi adalah jalan terbaik. Dan juga saudara elakkan dari memberi maklumat data peribadi berlebihan kepada pihak ketiga dan semak terma dan syarat jika ia dilihat meragukan. Baik, pastikan sahih berehat seketika. Kita kembali lagi selepas ini. Ini Bob. Bob adalah seorang penyelam marin. Setiap hari, Bob mendapati semakin banyak plastik dianyutkan ke dalam laut. Kesannya boleh mengakibatkan jumlah plastik melebihi daripada hidupan laut menjelang 2050 jika tindakan tidak diambil. Dianggarkan 50% plastik yang dihasilkan adalah plastik sekali guna dan 13 juta tan plastik dihanyutkan ke laut. Kerana sayangkan alam sekitar, Bob mengambil inisiatif membersihkan sisa plastik. Kita semua boleh memainkan peranan dalam menjaga alam sekitar. Hindari plastik sekali guna. Untuk maklumat lanjut, sila layari laman sesawang berikut. Menteri setuju bahawa keprihatinan terhadap masalah rakyat memotong gaji tiap bulan 20%. Mulai 1 Januari 2023, cabutan khas perjudian yang sekarang sebagai 22 kali akan turun 8 kali. Sri Zahid minta untuk mempunyikan untuk masa bencana dan akan mengadakan langkah-langkah segera untuk menghadapi, akan memantau persiapan. Dato' Sri Fadilah diberikan tugas untuk memastikan semua perkara-perkara yang masih tersangkut mengenai MA 63 disegerakan. Yang kebanyakan ini telah dapat diselesaikan tetapi ada yang menimbulkan keresahan dan kelakaran kita di Sarawak dan Sabah, itu patut disegerakan. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Jom meriahkan Rock and Rio pada 16 hingga 18 Disember ini bertempat di Bukit Kara Equestrian Resort. Nikmati pertunjukan seni, bengkel kreatif, kedai pop-up, pelbagai aktiviti dan makanan menarik. Juga saksikan persembahan hebat daripada Dato' M. Nasir, Ella, Dato' Rami Sarif, I.M. Nita, Aizat Amdan, K-Click dan ramai lagi. Patuhi SOP terkini dan jumpa anda di sana. Dan kini kembali dalam Pastikan Sahih. Kita teruskan dengan segmen semasa.
Jumlah mangsa banjir di Terengganu dan Pahang mencatatkan pengurangan berbanding semalam, manakala Perak, Kelantan dan Johor kekal. Di Pahang, sejumlah 387 mangsa banjir dilaporkan pagi ini berbanding 435 malam tadi. Kawasan yang terjejas banjir adalah Temeloh dengan sebuah pusat pemindahan sementara, PPS, dibuka bagi menempatkan 210 mangsa. Pekan dengan sebuah PPS menempatkan 142 mangsa dan Bera dengan dua PPS dibuka menempatkan 35 mangsa. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPPN memaklumkan Sungai Triang di Bera masih berada di paras bahaya, manakala lima sungai melepasi paras amaran, iaitu Sungai Pahang di Lubuk Paku dan Sungai Luit di Kampung Subuh. Kedua-duanya di Maran, Sungai Pahang di Paloh Hinai, Pekan, Sungai Belat di Kuantan dan Sungai Keratong di Rompin. Jumlah penduduk terjejas banjir di negeri Perak adalah seramai 147 penduduk daripada 39 keluarga sehingga pukul 8 pagi tadi. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan memaklumkan sebanyak 4 PPS masih dibuka melibatkan 4 daerah berbeza. PPS Sekolah Menengah Abdul Rahman Talib di daerah Hilir Perak menempatkan 93 penduduk daripada 24 keluarga. Manakala PPS Sekolah Agama Rakyat Padang Serai di daerah Manjung menempatkan 28 penduduk melibatkan 7 keluarga. Di daerah Mualim, 15 penduduk daripada 5 keluarga ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Slim River. Sementara itu, di daerah Perak Tengah, 1 PPS dibuka, iaitu di Dewan Orang Ramai Kampung Tertusun Teluk Memali menempatkan 11 penduduk melibatkan 3 keluarga. Baik, Kementerian Komunikasi dan Digital KKD sedang berusaha untuk memperhalusi isu keselamatan siber bagi melindungi data peribadi pengguna dalam negara ini daripada terdedah kepada ancaman dalam talian seperti penipuan atau kecurian maklumat. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil menegaskan isu keselamatan siber dan data peribadi perlu diutamakan selain pihaknya sedang meneliti dan merangka jalan penyelesaian segera terhadap isu berkenaan. Dalam banyak ekonomi digital, data memainkan peranan yang tersangat penting. Sama ada untuk jual beli, transaksi kewangan ataupun dari segi sistem penyuraian trafik. Isu keselamatan, data memainkan peranan yang sangat penting dalam semua bidang. Jadi kalau asas tu kita tetapkan bahawa data ni perlu kita jaga dengan baik, maka banyak daripada masalah akan dapat kita selesaikan. Inisiatif pemberian tuala wanita secara percuma yang akan dimulakan di Ibu Pejabat Kementerian Kesihatan KKM mungkin nampak kekecil tetapi boleh memberi impak yang besar untuk menangani isu kemiskinan haid. Kata Menteri Kesihatan Dr. Zuliha Mustafa, beliau berkata apatah lagi ia sangat bertepatan dengan kesihatan menstrual dan sistem reproduktif wanita. Beliau berkata sekiranya berjaya, pemberian itu boleh diperluaskan ke fasiliti kesihatan yang strategik dan melibatkan orang awam. Saya rasa sudah tiba masanya untuk kita meningkatkan lagi, tentang hal poverty ini di peringkat yang lebih orang kata lebih firm dan polisi lah, ya. So sebab selama ni di bawah saja tentang program-program yang kecil-kecilan. Sebab itu saya mulakan sebab kita wanita, jadi kita nak mulakan yang itu dulu. So kita buat pejabat menteri, lepas tu di seluruh lah harapnya lah mendapat sokongan daripada kementerian juga di seluruh kementerian, dan kemungkinan selepas itu kita buat kerjasamalah mungkin dengan agensi ataupun dengan mungkin kementerian interministerial yang akan melihat khusus on period poverty ini. Radio Televisyen Malaysia RTM Kelantan mengungguli Anugerah Media Elektronik dan Anugerah Liputan Media Terbaik Universiti Malaysia Kelantan UMK 2022 pada Malam Media UMK malam tadi. Anugerah tersebut disampaikan Naib Chancellor UMK Profesor Datuk Dr. Razli Che Razak kepada penyelia berita ehwal semasa RTM Kelantan Majidah Ismail dan wartawan Muhammad Amirul Hafiz Muhammad Rosli. Pihak universiti mengiktiraf peranan media dalam membuat liputan berkaitan program dan isu-isu penerbangan
pendidikan tinggi serta pencapaian universiti sekaligus meningkatkan imej UMK. Sementara itu, Majidah berkata anugerah terbabit merupakan satu pengiktirafan dan penghargaan terhadap komitmen daripada pihak UMK kepada wartawan di bilik berita RTM Kelantan. Menerusi anugerah terbabit, pemenang akan membawa pulang sijil dan juga voucher. Baik, semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat akan terus diperkukuh tanpa mengira kaum dan agama. Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari berkata, perpaduan itu dibuktikan menerusi pelbagai sokongan dan bantuan oleh kerajaan negeri yang dinikmati rakyat negeri itu. Jelasnya, usaha tersebut akan terus dilipatgandakan oleh Majlis Perpaduan dan Integrasi Selangor. Beliau ditemui selepas merasmikan sambutan Hari Krismas peringkat negeri Selangor di Petaling Jaya. Perpaduan Negeri Selangor yang telah dibentuk, yang berhormat Dr. Maria telah membentuk jawatankuasa perpaduan ataupun Council of Unity dalam Negeri Selangor sejak tahun lepas lagi. Dan saya percaya dengan pengenalan beberapa program duta perpaduan dan sebagainya, kita mempunyai ingredient yang cukup untuk menjadi sebuah masyarakat yang bersatu padu. Ya, masalah ada di sini sana, tetapi secara majoritinya kita intact dan berpadu. Setiap kali tibanya musim tengkujuh, golongan nelayan di negeri Terengganu adalah antara yang paling terkesan apabila tidak dapat ke laut sekaligus menyebabkan hilang punca pendapatan. Golongan nelayan menyifatkan sepanjang 6 bulan bermula dari akhir Oktober hingga April adalah waktu getir terutama kepada nelayan pesisir pantai di mana mereka tiada pendapatan kerana tidak dapat turun ke laut akibat dari keadaan cuaca tidak menentu. Bagi 415 orang nelayan pesisir pantai di daerah Kebaman dan Kudungun, keadaan tersebut menyebabkan mereka terpaksa mengikat perut kerana tiada pendapatan dan hanya bergantung kepada bantuan bulanan sebanyak RM300. Tinjauan di perkampungan nelayan di Kuala Pakar mendapati jeti yang sebelum ini sibuk dengan aktiviti kini menjadi suram kerana nelayan tidak dapat turun ke laut berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu. Baik, seorang lelaki yang terjun ke Sungai Kedah bagi mengelak ditahan polis ditemukan lemas. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Kedah, Syayani Saidon berkata, Muhammad Sobri Aini, 45 tahun, ditemukan kira-kira pukul 3.34 petang oleh anggota bomba. Operasi tersebut turut melibatkan aktiviti selaman oleh pasukan penyelamat di air PPDA dari BBP Jitra. Bagaimanapun, rakan mangsa yang turut terjun ke sungai berjaya berenang ke seberang dan meloloskan diri. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Ahmad Syukri Mat Akhir pula memaklumkan polis tiba di lokasi kejadian kira-kira pukul 1:30 setelah mendapat maklumat mengenai penghantaran dadah di lokasi tersebut dari pendam. Baik, pastikan sahih berita seketika. Kita kembali selepas ini dengan notifikasi. We'll be right back.
kerajaan hari ini mempunyai tanggungjawab besar untuk menyatupadukan semua rakyat Malaysia, tak kira kaum, tak kira agama, tak kira bangsa. Kita kena pastikan kita menyalurkan semua tenaga kita untuk menyatukan rakyat kita, dan saya sebagai Menteri Belia dan Sukan mempunyai tanggungjawab untuk memastikan sukan hari ini akan menjadi platform di mana perpaduan boleh wujud di kalangan atlet kita dan generasi muda dan golongan belia yang akan datang bersama untuk bermain sukan. Bertemu kembali dalam Pastikan Sahih. Kita akhiri hari ini dengan notifikasi. Baik, keselamatan sesebuah negara amat penting untuk dipelihara dan dijaga bagi memastikan keamanan negara dapat dikekalkan. Dan jika keselamatan negara dijaga, rakyat dapat menjalani kehidupan mereka tanpa diganggu, bebas memilih cara hidup dan hak individu dihormati dan tidak dizalimi. Baik, naratif khas malam ini membicarakan jaminan keselamatan dan perpaduan bersama dengan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail bersama dengan rakan pengacara Ismail Adnan pada jam 9 malam di TV1. Anda juga boleh ikuti di saluran berita RTM MyFreeview 123, juga di RTM Klik, juga menerusi Facebook Live Berita RTM. Baik, dengarkan Konti Chat bersama tiga tetamu jemputan iaitu Lim Wei Jet, iaitu seorang peguam, juga bersama dengan IR Dr. Megat Zulhairi dari Lembaga Jurutera Malaysia atau BEM, Board of Engineers Malaysia, serta IR Hamzah Hashim Setiausaha bagi Lembaga Jurutera Malaysia bersiaran 17 Disember ini, Sabtu 10.30 malam di saluran berita RTM MyFreeview 123, juga di RTM Klik, juga melalui saluran media sosial rasmi RTM di Facebook dan juga YouTube bersama dengan rakan pengacara Zui Tiu. Baik, Forum Perdana Ehwal Islam Seluas Angkasa 15 Disember 2022 iaitu pada hari Khamis esok pada jam 9 malam di Auditorium Angkasa Kelana Jaya bersama dengan tetamu jemputan iaitu panel Ustaz Haryanto Rizal Rahman, juga bersama dengan Dato' Ustaz Kazim Elias. Baik, sekian sahaja daripada saya di Pastikan Sahih untuk hari ini. Dan bagi mereka yang ingin memandu peluang, pastikan anda pandu dengan selamat dan juga elakkan kawasan yang mungkin berpeluang ataupun cenderung dilanda banjir. Assalamualaikum. InsyaAllah kita akan bertemu lagi esok pada jam dan waktu yang sama.